Bos. Ya. Nanti awak saya datang. Jangan beritahu dia motor ni 250 cc tau. Eh, kenapa pula? Rumpan, nak bagus, nak murah. Bajet kita baru 15. Ngamlah. Motor ni baru 15. Cuma itulah, cc besar sikit. Mungkin dia tak boleh terima kot. Tak apa, bos. Dia biasa dah guna motor. Dia memang suka kelajuan. Baiklah kalau macam tu. Bila dia nak datang? Kejap lagi dia sampai, bos. Okeylah, kita tunggu. Eh, ini model terbaru tau. Handsome kan? Sayang, motor ni ke? Ya, sayang. Dah lama saya suka motor ni. Ya ke? Berapa motor ni, bos? Oh, motor ni 17.5. Tapi sebab boyfriend you top fan kita, kami bagi 15 saja. Baguslah you. Nasib baik dalam bajet. Bos, ni Yamaha model apa ya? Ini sport bike paling murah Yamaha. R15. You tengoklah. Confirm tak tipu. 25 ini maksud apa ya? Oh, you cakap ini ya? Ini stiker hiasan kot. Orang lama minat makeup motor. Ya, ya. Wah, tayar besar. Saya suka. Cantik. Ya, ya. Cantik. Selamat dipakai atas jalan lagi. Wah, mileage pun sikit saja. Ya, owner sayang sangat dengan motor ni. Tak sanggup dia pakai. Siapa beli, dia untung. Mai, mai, mai. Saya tunjuk dalam. Bersih. Kemas. Tapi kenapa enjin dua batang ah? Biasa bekas satu batang saja meh? Eh, Amin. Mai sini. Kenapa, bos? Kenapa you suka-suka modify motor ni? Hah? Modify? Mana ada, bos? You jangan suka-suka doa ya. Dah buat silap masih tak mengaku. Kena tegur melawan lagi. Saya cakap sama you ah, dua batang itu satu saja you pakai. Satu sekadar hiasan. Nanti saja. Nampak macho sikit kan? Okeylah macam tu. Jom bayar. Okey, okey. Thank you, bos. Thank you, sayang. Eh, nanti dulu, nanti dulu. Bos, tolong ambil motor ni. Alang jalanlah. Saya nak tolak motor tu. Saya ada customer tau. Jangan kacau. Alihlah sendiri. Jom, oi. Okey, okey. Tolong ke tak boleh? Eh, ketua bunyi. Kuat sangat, ah. Sayang, memang macam ni ke bunyi dia? Eh, sayang. Kan, bos? Ha! Dia sudah upgrade sound system. Macam tu tunjuk. Exhaust biasa kecil kan? Ini ya, dia suruh tukar besarnya. Lebih power. Oh. Tambahkan minyak ke? Janganlah. Tapi, tak boleh banding dengan motor kecil lah. Sisi pun satu lima dulu. Sayang, sisi besar, makan minyak. Tak lari ke bajet. Jadi risau, sayang. Saya takkan minta tambah duit dengan awak. Atau macam ni, saya berhenti merokok dan vape. Janji dapat motor ni. Kalau awak sanggup macam tu, okeylah. Jom kita bayar deposit. Bos, ya. Awak saya dah bayar. Kenapa tak boleh tukar nama terus? Nak tukar nama bukan tak boleh. Tapi saya tengok awak 155 pun dia tak terima. Apatah lagi 250. Saya tangguh 1-2 hari dulu. Awak fikir baik-baik. Korang dah nak kahwin kan? Macam mana bos tahu eh? Korang muda lagi. Belum ada anak. Tunggu anak dah keluar, baru awak tahu kos sara hidup tinggi tahu. Atau tak berapa kos maintenance motor ni? Minyak hitam dengan oil filter tak lebih 100 bos. Murah je. Dua botol minyak hitam full synthetic. Original oil filter pun mahu 200 lebih tau. Tahu tak apa gelaran motor ni? Tak tahu, bos. King of modify. Orang yang beli motor ni, kebanyakannya banyak modify tau. Jarang jumpa yang standard. Tapi saya bukan kaki modify, bos. Tak apa. Saya cakap macam ni ya. Tiga kali servis satu tahun. Satu set tayar, satu set spoke set. Tu pun dekat 1,500 tau. Gaji awak baru 2,000 lebih sikit. Kita rasa berat main nanti. Saya ni peminat motor juga. Tapi you tahu tak? Apa selalu orang cakap? Apa dia, bos? Nak main motor, kenalah ikut kemampuan diri. Jangan terlebih komitmen. Saya rasa awak you dan you dengan baik tau. Kita lelaki. Ada kemahuan itu bagus. Tapi biarlah bersesuaian. Duit ini, saya ambil dulu. You fikir, kalau betul-betul nak, bagi tahu saya. Kalau tidak, saya boleh tukar motor kecil sikit. Ataupun pulangkan duit pun tak apa. Janji tak ganggu hubungan. Bukan senang tau. Nak jumpa orang yang betul sayang kita. Faham, bos. Bila balik, kita jumpa lagi. Okey, bos.